Mungkin bila, apabila kita menyentuh mengenai hmm. perhatian ni sebenarnya di dua yeah. Di Malaysia ni kalau kita boleh lihat secara statistiknya, daripada seribu tu, mungkin tiga daripada mereka akan mengalami satu gangguan yang dinamakan sebagai palsi cerebral. Yeah, Ia palsi cerebrum ini uh, antara yang dapat kita fahamkan adalah uh, kekurangan, fi, ke, kekurangan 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 upayaan fizikal yang terjadi disebabkan oleh kecederaan yang berlaku di otak. Hmm. Jadi kecederaan seperti uh, terjadi sebelum semasa lahir atau ketika bayi masih lahir yang menyebabkan kesukaran untuk bergerak, mengawal koordinasi dan juga postur badan. Jadi untuk kita memahami dengan lebih lanjut mengenai palsi cerebrum ini dan juga uh, sempena dengan sambutan Hari Palsi Cerebrum Sedunia 2022 yang berlangsung pada 9 Oktober ini hmm. di Taman Square. Hari ini Square... Kan, sambutannya. Ah, hari ini, hari, hari ini, sedunia. Ah. ah. dan juga di peringkat Malaysia disambut pada 9 Oktober lah ya? di Taman Square Cyberjaya. Jadi kita sangat berbesar hati pada hari ini. Hmm. Kita bersama dengan Presiden Gabungan anak-anak palsi cerebrum iaitu puan Rafidah ataupun Rafisa Ahmad dan juga ini yang cukup istimewa anak kepada puan Rafidah iaitu Jana namanya panjang di sini ha, Zihar, Zihar Jana Azli anak kepada puan Rafidah untuk kita bersama-sama pada hari ini untuk kita mengangkatlah anak-anak istimewa pada hari ini Assalamualaikum selamat pagi Waalaikumsalam Waalaikumsalam Jana sihat Jana sihat Jana dah makan belum belum. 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 Jana suka makan apa? Entah. Entah. Tak tahu. Jana suka tak, nasi lemak tak? Suka je. Suka. Jana ada abang? Ada. Ah, itu. Lama kat abang sikit. Hmm. <laughs> jana suka makeup. -make ya ke? lepas tu dia boleh nyanyi. J jana, <laughs> jana. Oh, kau dah bocor rahsia. Jana suka nyanyi eh? Siapa siapa artis uh, Jana suka? Zaki. Eh, ah, Zaki. Wow. Tunggu kejap lagi Jannah <laughs> nyanyi eh. Ha. Ah. Kan. Okay. Yeah. Oh, sejak okay. macam mana? Sejak bila a uh, di, di uh, a di untuk keadaan oh. ini? Okay. So Jana ni uh, sebenarnya masa saya mengandungkan dia mana, masa mengandung tu dah dapat detect dapat uh, kita tahu dia ada masalah hmm. lah. Hmm. Ha, kandungan tu memang bermasalah sebabnya hmm. saya mengandung kembar. Oh. Lepas tu kembar tu satu dia kembar yang seiras So jadi itu dia dalam satu uri yang sama lah. So satu tu meninggal. Satu hmm. lagi janah. So, so janah, tapi tak boleh keluarkan masa tu. So memang stressful lah dia pun. Uh, dia pun uh, dilahirkan pramatang, jadi mm. tu lepas tu bila bayi pramatang ni dia kena follow up semua tu. Mm. So, daripada situ, kita tengok dia punya uh, uh, development dia kan, uh, physical punya development tak tak mengikut dia punya milestone tu lah. Mm. Uh, so kalau tapi, kita nak bandingkan uh, dengan penyakit penyakit lain di Malaysia, cerebral palsy ni antara yang jarang. ...dibicarakan, diketengahkan... ...dan mungkin tidak ramai yang mengetahui... ...mengenai penyakit ini... ...bagaimana sebenarnya... ...apakah punca-punca terjadi... ...untuk pengetahuan uh, umum sendiri... ...bagaimana? Adakah kita sudah pun cakna... ...mengenai cerebral palsy ini? Uh, memang kita... Uh, ...masyarakat kita terutamanya di Malaysia ni ...memang kurang cakna tentang... Uh -uh. Uh, ...cerebral palsy ini... ...ataupun CP ini... Uh, ...sebab memang... Uh, ...sebenarnya walaupun cerebral palsy ialah ketidakupayaan fizikal yang paling banyak berlaku di kalangan kanak-kanak hmm. tapi sebab ramai orang tak canang sebabnya kanak-kanak CP ni kebanyakannya uh, hanya di rumah sebabnya hmm. tak dapat peluang untuk keluar disebabkan mungkin kekurangan fasiliti dan juga uh, banyak, banyak sekolah yang tak menerima mereka hmm. jadi tu tak nampak dia orang di sekolah tak nampak dia orang di tempat-tempat uh, awam sebabnya satu tu kemudian uh, fasiliti mungkin tak sesuai untuk eh uh, kerusi roda dan juga hmm. sebenarnya kekangan kepada ibu bapa tu nak bawa anak tu keluar. Hmm. Kalau dia berkerusi roda nak masukkan kerusi roda dan kereta pun susah. Yeah, ha Lupa. jadi ha, kereta kat Malaysia ni banyak yang comel-comel kan. Ya. Yeah. <laughs> tak muat nak masuk wheelchair ni. Jana ay, nak keluar oh, je nak. Jana, jana, jana umur berapa Jana? Uh, 17 tahun. 17, tahun. Plus. Jana suka apa kalau buat masa waktu lapang dekat rumah? Uh, main IG. Main, main IG? IG ya. Yeah. <laughs> eh. Hey, saya dah follow. lagi. <laughs> <IG> main <laughs> jana? Main oh, oh, jana. Main lagi. Main lagi. Jana lagi. Main lagi. Main Modeling. modeling. Hmm. Models, jangan suka modeling lah. Suka, okay. pakai baju cantik suka. Uh, dia memang buat part time modeling. Oh ya ke? Uh, buat part time uh, modeling. Jadi kalau kita ni. tengok di IG dia yang uh. baru ni ada convocation tu. Itu jadi model lah tu. Ah, uh, ah. Uh. Uh, bukannya dia convo, dia jadi dia model. model lah kan? Ah. Uh. Cantik ah. Uh. jana uh. uh. di situ. Okey. Okay. Uh. Selain daripada itu kita nak bertanya juga mengenai cerebral palsy ni. Uh. Ialah mungkin kurang kesedaran kesadaran dan juga kecaknaan. Sebenarnya kita nak juga memahami apa yang diperlukan oleh anak-anak ini sebenarnya puan. Oh, okay. hmm. uh. Okey sebenarnya oh, tadi saya terlupa nak cerita punca dia kan. Ha, punca dia sekali. Ha so cerebral palsy ni berlaku boleh berlaku semasa sebelum uh, kelahiran maknanya waktu ibu tu mengandung kalau ibu tu kena macam infection ke uh, apa tu rubella ke uh, campak ke kan. Uh, so mungkin boleh menyebabkan apa uh, tu kesan kepada baby dan kandungan lepas tu semasa proses kelahiran tu juga proses kelahiran kadang-kadang bayi uh, tak keluar keluar kan hmm. uh, tak keluar lepas tu um, masalah apa tali pusat terbelit oh. tu lemas uh. semasa keluar ataupun uh, bayi yang pramatang hmm. dan juga kadang-kadang uh, dah keluar semua uh, normal sihat semua tapi lepas tu anak tu terjatuh ke hmm. ataupun kena dera kan hmm. ha um, ataupun dia kena sawan um, selalunya macam demam terlalu tinggi ataupun hmm. demam kuning jaundice yang hmm. terlalu tinggi tapi tak ada tu mungkin juga boleh menyebabkan kerosakan kepada otak yang mengawal pergerakan lah. tu yang hmm. antara sebab hmm. CP lah CP tu maknanya uh, otak tu bahagian otak yang tercedera semasa otak tu masih pesat Hmm. berkembang. Maknanya bawah 4 tahun, 4 5 tahun tu kalau uh, efek pada otak dia uh, kemungkinan besar dia berisiko untuk dapat CP lah. Hmm. hmm. Jadi keperluan untuk anak-anak ini bagaimana? Uh, keperluan dia memang yang paling utama dia ialah intervensi lah maknanya hmm. dia kena buat exercise semua sebab otak kita ni dia dia walaupun CP ni tak ada ubat hmm. dia kita otak yang dah cedera tu kita dah tak boleh nak Uh, nak baikilah tapi hmm. otak kita yang lain banyak yang tak digunakan lagi yeah. hmm. so otak tu dia boleh diajar untuk ambil alih uh, fungsi otak yang tercedera tu jadi hmm. antara aktiviti-aktiviti di bawah gabungan apa aktiviti-aktiviti untuk mereka ini khususnya dari aspek pendidikan bagaimana untuk anak-anak ini mendapat pendidikan puan hmm disebabkan tidak ada kesusahan untuk mendapatkan pendidikan untuk diorang ni walaupun pendidikan asas sebab banyak sekolah tak terima mereka hmm. semua macam um, so jadi memang susah tau. Jadi saya mengambil inisiatif untuk uh, membuka satu kelas hmm. uh, dipanggil Grade Program uh, di Cyberjaya tu untuk kanak-kanak serba -kanak palsi. Di mana kita ajar, uh, cuma, uh, aja cuma asas saja, mata pelajaran asas seperti matematik, sains dan English uh, mengikut uh, silibus Cambridge. Hmm. Uh, dan juga uh, separuh hari lagi dia orang akan buat terapi lah sebab memang terapi tu ialah sesuatu yang sangat penting untuk kanak-kanak. Adakah ini terapi yang kita tunjukkan? Ah uh, ini ialah uh, sebahagian daripada terapi. Ha ah. Resipi mereka terhadap uh, mata pelajaran yang diajar itu bagaimana? Adakah tahap tahap okey uh, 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 grup ini tidak boleh terima ini, grup ini boleh terima ini ataupun bagaimana? Uh, dia Mereka ni walaupun CP tapi hmm? setiap seorang tu sangat-sangat berbeza. Jadi hmm. itu kita gunakan uh, approach yang berbeza lah. Hmm. Mem memang setiap hmm. seorang tu uh, kita kena tengok. Sebab dia orang ni boleh belajar cuma cara tu mungkin uh, lambat sikit ke ataupun cara nak ajar tu berbeza. Macam jana dia tak boleh menulis tapi... Hmm kita boleh je guna komputer kan guna membaca guna iPad kan boleh kepada mereka semua ni uh, ada yang uh, non verbal maknanya tak boleh bercakap mm. tapi mm. tak semestinya dia tak boleh membaca okey mm. sebabkan yeah. kita mungkin kurang lagi memahami mengenai CP ini, kita difahamkan dia ada jenis-jenisnya kategori-kategorinya oh, kalau macam jana sendiri bagaimana uh, macam uh, dia kategori dia ada banyak jenis mm. yang bergantung kepada um, sama ada satu tu dia panggil gross motor lah atau motor kasa mm -hmm. macam jana ni dia um, motor kasar tu dia ada lima lah kategori jana ni yang nombor empat maknanya kurang sikit lagi yang last tu yang paling uh, severe lah mm. yang memang telantar yang nombor satu tu yang memang Uh, orang kadang-kadang orang tak pasang pun dia CP dia boleh lari oh, semua. Boleh. Uh, macam Rizwan Puzi ke kan? Boleh lari lagi laju daripada kita kan? Uh, so dia kategori satu lah. Uh, dia mengikut gross motor. Tapi uh, macam saya kata tadi, dia setiap individu CP ni dia berbeza. Jadi tu uh, bahagian otak mana yang tercedera dan besar besar mana yang apa severe uh, seriusnya. mana hmm. ah seriusnya kecederaan tu akan efek benda lain juga. Jadi diagnosis dia tu mm -mm. bergantunglah mm -mm. kepada apa sebenarnya simptom dia. Mm -mm. Okey. Jana, Jana suka main apa? Dalam banyak-banyak tadi kita tengok kat situ awak-awak awak main banyak main belon, suka main apa? Pergi sekolah. Pergi sekolah. Pergi sekolah. Dia sekolah. Sekolah. Sekolah sekolah. Ya, buat kan? apa? Main suka? Sukan apa? Uh, sekarang ni kita orang tengah praktis untuk Wesley punya eh uh, op oh. bola main bola. bola oh uh, uh. aa okay. kita punya uh, NGO pun kita ada frame football jangan ingat kawan-kawan uh, kalau -kawan. boleh sebutlah kawan-kawan kalau kawan-kawan jangan tengok kat TV <laughs> ni jangan cantik kat TV aku sebut nama siapa, uh. siapa nama kawan-kawan janda huh. uh, ingat tak eh uh, siapa eh <laughs> Malu lah. Malu. Nanti macam nak jadi model nanti nak catwalk nanti nanti anak ada tak atas stage. Cikgu tahulah. lah. Ah cikgu apa? Okey sebut nama cikgu. Come on. Teacher Fia, Teacher Hana, Teacher Shail. Tu Teacher Chan. Ah, empat orang cakap I love you teacher. I love you teacher. so sweet. Mini ini lah, ini lah. panggil. Yeah. Okay. Untuk ibu bapa yang punya Aa. anak seperti Jana ini, lagi-lagi kalau mereka mungkin baru lagi yeah. anak macam ni, mereka pastinya memerlukan sokongan moral. Itu yang paling penting sekali. Jadi mungkin ada antara persatuan atau pergabungan yang boleh dicadangkan oleh puan. Uh, persatuan kami lah. Tiada mm. uh, gaps ni, gabungan mm. anak, -anak pasi seram mm. boleh cari dekat uh, Facebook. Sebab mm. kami memang ada Facebook group. Mm sebab uh, macam melalui pengalaman saya sendiri masa mula-mula jana dan sebagai CP ni memang tercari-cari informasi kan pasal hmm. CP lepas tu banyak yang ada informasi dekat overseas lah dekat Malaysia ni tak ada jadi kita nak tahu nak pergi nak jumpa doktor mana ke nak hmm. pergi kat mana nak beli barang tu beli-beli barang ni pun hmm kita tak tahu. Jadi tu sebab itu saya ambil inisiatif untuk tubuhkan hmm. grup tu. Lepas tu kita bagi uh, moral support, emos, sokongan emosi kepada ibu bapa lain sebab bila kita tahu ni kadang-kadang rasa down kan. Lepas tu kalau macam KCP ni kebanyakan ibu bapa salah seorang mesti kena berhenti kerja. Oh anak jaga dia orang. Sepanjang Rafiq se dulu bekerja. Hmm. Saya dulu bekerja. Lepas tu berhenti bekerja. Ha-ah, -ha, berhenti. Penerimaan selaku ibu bapa. Mungkin ada ibu bapa baru yang yang lah, mendapat khabar anak sebegini. Hmm. Macam mana untuk memberi nasihat kepada mereka penerimaan itu supaya kena kena kental dan kena lalui hidup jangan sedih. Kerana apa? Tekanan pasti akan wujud selepas itu. Hmm, betul Puan, betul. Ehm Puan um, sebenarnya kita anggap dia ni sebagai satu uh, um anugerah daripada Allah hmm. lah sebenarnya kan sebabnya hmm. uh, kira Allah nak bagi kita pahala free hmm. macam tu kan jadi yeah. kita jaga dia hmm. uh, tapi itulah lah um dalam masa yang sama hmm. memang mungkin mula-mula tu mungkin boleh rasa sedih lah tapi hmm. uh, kena terima dengan cepat dan bangun bangkit semula dan uh, buat sesuatu untuk anak ni uh, hmm lakukan uh, apa tu intervensi awal sebabnya bila lagi awal kita buat lagi banyak peluang untuk mereka uh, improve lah hmm. uh, kondisi mereka ni boleh syawab boleh di improve ataupun boleh maintain supaya tak semakin uh, mm. teruk okay. lah. Mm. Hari ini merupakan mm. sambutan CP Sudu mm. tapi kalau di Malaysia ni akan disambut pada 9 Oktober, 9 Oktober. Ini, uh, di Tamari, Tamari, Square. Square Cyberjaya. Mungkin boleh ceritakan apa di antara pengisian program dan juga aktiviti untuk 9 Oktober ini. Okey. So uh, ini adalah sambutan kami yang ketujuh lah gap sebabnya mm. gap ditubuhkan pada 2016. Yeah. So, dah dua tahun dah duduk diam ikan uh, online I mean, je uh. so tahun ni kita kembali sambut uh, alhamdulillah kita uh, uh, YB tuan okay. Khairi Jamaluddin pun uh, uh, sudi nak melapangkan wow. masa untuk uh, merasmikan majlis ni okay. so kita nak bawa kita nak buka mata masyarakat kepada komuniti CP lah dekat Malaysia ni jadi hmm. tu kita akan adakan um, memang kita tiap-tiap tahun kita adakan uh, CP Got Talent iaitu kita hmm. nak tunjuk kanak-kanak ni uh, boleh boleh bertanding boleh menyertai apa tu boleh boleh join lah penyertaan. Jana, ha. talent apa nanti Jana? Uh, tak, saya tak masuk. Jadi juri? Sebab nanti ha. orang kata bias. Oh. <laughs> sebab nanti saya anak bos. Oh. Anak, anak bos. <laughs> anak bos. Ah, anak bos tak boleh masuk. Ayuh. Bias. Yeah. <laughs> bias. Nanti bias. Ah, jadi jadi jadi, jadi juri lah. Nanti bias gak sebab saya suka orang yang ya, cantik cantik. <laughs> okay, nanti Ika cantik tak? <laughs> saya risau Sakit. dia macam lama sikit tu. Dia tak nak jawab sebab Sma. dia sampai cantik jawapannya. Tadi kan lewat ni suruh bagi kakak kan. Ah, oh, kakak, ah, kakak. Kata -kata. Oh, aunty. Okey, kakak, kakak Ika. Kakak Ika. Kakak Ika. Ah, kakak cari duit. Tak boleh kan? Silap pula aunty. Cantiklah. Ah, tu banyak, banyak. Eh, apa okay, penting lah. kakak tadi dah. Berani ribat cakap anti <laughs> Okey lah. Okey, kalau pada anda yang ingin mengetahui perkembangan ha. lebih lanjut mengenai Jana, ini IG-nya. Ini IG Jana? Wow. Akan saya kata dia suka memang tadi. Ada promo IG Jana. Wah, <laughs> dia semua scroll kepala. bawah. Jana, boleh wawal kan. Follow lah, cakap. Follow oh, IG saya. Ha? Jana ah. sekarang orang buat TikTok. Jana ada TikTok tak? Belum lagi. Belum lagi eh? Mami tak kasih buat lagi. Oh, Mami tak kasih. Mami kena kasih nanti. Dah sekarang. Yalah, ya. lah perkembangan uh -huh. mereka. Uh -huh. Okay, lah. Belumlah. Itu dia. Belum kalau anda berminat untuk menyaksikan anak-anak istimewa ini, uh, boleh hadir ke Tamarin Square pada 9 Oktober untuk kita menyaksikan anak-anak emas ini dalam talent, pertandingan talent, lah, talent show lah nanti. Eh. Terima kasih banyak-banyak kepada Puan Rafidah dan juga Jana. Terima kasih banyak-banyak, Jana. Terima kasih. Nanti datang lagi, Jana. Eh. Buat fashion show nanti. Eh. Okay. Tak boleh, tak boleh. Baik, ya. Yes. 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 <laughs> Nanti bertanding dengan kakak Ika. Okay. Kakak yang penting. Baik. Kakak. kakak. Baiklah. Terima kasih, okay. Puan Ravida. Terima kasih juga, okay. Jannah. Uh, sempena dengan Hari Palsi Selebaran Suri yang 2022. Ya, yeah, itu dia sempena sambutan CP hari ini. Tapi untuk Malaysia, kita akan sambut pada 9 Oktober. Jadi, kepada anda yang ingin mengetahui lebih lanjut mengenai apakah itu CP dan juga ingin memberikan sokongan, mungkin boleh sama-sama menyertai mereka pada 9 Oktober ini ini di Tamarin Square Cyberjaya. Apapun, jangan lupa esok Bajet 2023 yang akan dibentangkan tepat jam 3 petang pastinya di TV1 hmm, RTM. Ya. Dan juga banyak lagi platform yang lain kami yeah. siarkan kepada anda. Boleh saksikan juga di YouTube Berita RTM dan hmm. juga kalau anda boleh nak dengar radio, National FM juga sediakan rancangan khas sempena dengan Bajet 2023. Dengan itu, kami mengundur diri dahulu. Saya Ridwan Mustafa dan saya Syarika Isa. InsyaAllah kita kita akan berjumpa semula hari Sabtu. Sabtu ha, sempena dengan hari, Sabtu. hari sukan negara. Ha. Kami cuba untuk um, bersukan pada hari tersebut. Ha. Hmm, kita boleh pakai baju sukan aikan. Ha. Kita kena pakai baju sukanlah. Ha, Tapi kita dalam kita pakai baju sukan itu mungkin kita akan bincangkan juga apa yang akan terjadi pada esoknya. Yeah. Ha, sebab esok kita nak bajet 2023. Ya, uh, ya. Yeah. Esok ada dua. Orang kata baling batu bunuh uh, baling balik apa? kill two birds with one stone. Ah, tu dia. Allah kena buat dia juga. Ah, kita akan cakap tentang Hari Sukan Negara. Kita akan juga cakap tentang post bajet 2023 pada hari Sabtu ini. Ya, terima okay. kasih banyak-banyak kepada anda. anda Kandus diri bersama dengan kami berdua sehingga jam 10 pagi ini. Selepas ini, teruskan sahaja bersama dengan RTM. Kali kita akan terus saja berita langsung untuk ke, ke Parlimen.